Assalamualaikum guys, selamat datang ke Tech Deep bersama lagi kita dalam rancangan Tech Deep, di mana kita mengajar anda cara nak buat benda-benda yang best, pandai beli, pandai guna. Jadi hari tu ada anda contact Abang Deep kan, anda cakap, oh Abang Deep, saya baru beli Macbook atau saya baru beli iPad. Jadi macam mana saya nak keluarkan skrin iPad pada Macbook dan juga skrin Macbook pada iPad. Jadi hari ini tutorial yang simple sahaja yang kita dah ulang-ulang, tapi mungkin korang tak tertengok video yang sebelum ni. Jadi hari ini kita nak ajar macam mana nak buat, kita nak tunjukkan macam mana nak extend display Macbook kepada iPad dan juga extend display iPad kepada Macbook. Okay guys, jadi aku tunjuk sekali lagi tutorial macam mana nak buat. Okay, kita tekan System Preferences. Boom. Dekat System Preferences tu ada benda Allah ni, Display. Okay, Display. Tekan Display. Dekat Display tu ada tulis Air Display. Kalau kita off, nampak iPad kita adalah iPad biasalah, iPad kan. Boleh ni. Okay, tapi bila aku pergi balik kepada Macbook aku pilih Dini's iPad dan dia dah jadi dual display. Jadi dari sini aku boleh drag sahaja dan cursor pun ada dekat sini. Dia jadi simply dual display saja. Ada orang komplain cakap cursor dia tak keluar dekat iPad. Jadi untuk siapa-siapa yang ada tahu masalahnya kenapa cursor dia tak keluar pada iPad ni, aku pun tak tahu kenapa, bolehlah share kat bawah tu. Okay, selalunya iPad ni tak digunakan juga. Okay, jadi kita gunakan dedicated machine lah iPad ni bila kita nak buat sesuatu kerja, dan bila kita nak gunakan Macbook kita dah tak perlu guna iPad. Jadi buat apa bawa iPad kan, tapi iPad tu bolehlah diguna pakai sebagai second screen dan boleh membantu anda dalam productivity. Jadi jangan waste gadget anda, jangan biarkan je dalam beg dan tak guna, sedangkan ada penggunaannya yang sangat baik. Jadi benda tu lah kita boleh gunakan sebagai second screen kita di sekolah ke, di cafes ke kan. Benda tu sangat berguna dan aku selalu sangat guna. Okay guys, kalau korang kata Abang Deep, itu Abang Deep dah ajar banyak kali, berjuta-juta kali dah macam mana nak air display daripada Macbook kepada iPad. Sekarang ni aku nak tahu macam mana nak keluarkan skrin iPad ni kepada Macbook. Okay, sebab untuk tujuan PDPR ke apa kan, mungkin korang buat Google Meet dekat dekat Macbook, tapi korang nak tunjuk display iPad korang untuk buat tutorial ke apa, itu pun mudah sahaja. Tetapi anda memerlukan benda Allah ni, okay, iaitu USB-C untuk sambung kepada Macbook korang. Sebab untuk keluarkan display iPad kepada Macbook, anda memerlukan USB-C. Jadi satu saya sudah connect kepada Macbook saya di sini, dan satu lagi saya ada kat sini. Kita connect saja kepada iPad kita. Guna kabel apa-apa pun boleh, kabel iPad pun boleh, tapi aku guna saja kabel power cable tu. Jadi kita cabut power cable daripada charger, lepas tu kita plug in je kepada iPad kan. Jadi satu kat iPad, satu dekat Macbook. Okey, sekarang kita dah plug in, satu dekat iPad, satu dekat Macbook. Kita dah ada USB connection. Jadi apa yang kita perlu buat dekat Macbook ni ialah command spacebar, dia quick launch lah. Tapi sebenarnya apa yang kau nak buat ialah kau nak buka quick time player, apa-apa pun boleh. Okay, kau buka quick time player. Quick time player, bila dah buka macam ni, dia tanya nak buka file apa. Okay, ignore je, tekan file kat atas ni. Okay, file, file, new movie recording. Bila kita buat new movie recording, apa yang akan berlaku ialah dia akan keluar webcam kita. Okey, tetapi kau pergi kat bawah ni, ada arrow kecil. Nanti iPad kau akan keluar. Pop. Dan di situlah di mana iPad kau sama je macam ni akan keluar dekat Macbook kau. Okey, ini iPad kita. Kita boleh kecilkan. Dan kita boleh record skrin iPad pada Macbook. Ataupun kalau korang guna OBS ke apa, korang boleh record window ni sebagai tutorial iPad korang. Jadi aku nak tunjuk
Okay, bila aku gerakkan iPad ni, display iPad pada komputer kita pun bergerak pada masa yang sama. Okay, jadi tak ada masalah. Jadi itulah dia cara Macbook, iPad, Macbook, iPad, Macbook, iPad, Macbook, iPad. Jadi that's it, sampai di situ saja guys. Sorry sebab kamera gerak-gerak ke apa. Kalau korang pening, cakap komen je kat bawah. Amanip explain lah, pening lah nak tengok video ni. Just explain je lah. Nanti saya cubalah explain kat bawah. Thank you so much guys for stopping by Tech Dip. Kalau ada apa-apa persoalan lagi tentang komputer atau tablet atau tutorial macam mana nak buat sesuatu, just comment down below, and insyaAllah kita akan cuba menyediakan konten tu untuk anda dan juga untuk seisi negara, okay, keluarga Malaysia yang memerlukan tech knowledge. Thank you so much for joining Tech Dip. Don't forget to like, subscribe, and join the Dip fam. Peace out.